Kalau kita tengok kan, kalau pekerjaan yang orang kata memerlukan rupa, paras, pastinya orang kata macam model, pelakon, apa semua kan. Tapi sekarang ni terbalik pula apabila pemandu lori tular. Dikatakan orang kata macam memiliki wajah handsome, kacak macam tu sampai ramai gadis-gadis cair ni. Sekarang ni Amstar dapatkan individu yang tular tersebut. Nak tengok sejauh mana kehandsome dia. Handsome ke tidak? Jom. Inilah orangnya yang tular di sebalik TikTok ni. Nak jom kita tengok sikit wajah handsome dia ni. Apa khabar? Baik, alhamdulillah. Nama Iman Alif. Umur 22. Asal Kulim. Tak, macam mana orang kata keadaan awak sekarang ni bila orang kata dah tular di media sosial kan? Sampai dapat ramai banyak like apa semua, banyak viewers. So macam mana? So okey je lah, macam biasa lah. Tapi kawan-kawan tu ada kan jumpa kan. Hey, dah famous lah kan? Saya saja lah letak phone kat itu kan. Itu terpikir daripada letak saja bet. Buka kamera rekod kan. Edit-edit buah lagu sikit post kat TikTok. Tak tahu pula yang viral. Sebenarnya dah berapa tahun awak bawa sebenarnya lori ni? 6 bulan macam tu lah. Kenapa memilih pekerjaan sebagai pemandu lori tu? Sebab minat lah dari kecil minat. Oh, dari kecil duk main mainan lori tu kan. Family pun ayah saya bawa lori, abang bawa lori. So saya pun ingat nak bawa lori lah. Kalau dulu saya kerja kilang, gaji cukup-cukup makan je lah. Kalau kerja bawa lori ni ada lebih sikit je. Tak banyak pun. Dengan kata saya dengar juga Ulu-ulu kata bila video awak tular, awak dapat komen-komen nakal daripada golongan wanita yang ada nak try, ada yang lucah-lucah pun ada. Macam tu sekali pun ada ke? Kalau perempuan tu saja komen macam nak berkawan gitu ya. Kalau lelaki yang ni over. Yang paling teruk lah, yang mereka mesej tu apa yang awak rasa macam mungkin agak macam kurang selesa untuk awak? Perempuan tu chat tanya, hai nak naughty-naughty tak? Dia chat macam tu, kita apa kena ada ni? Tengok je lah. Saya baca komen, ramai yang kata tanya dia ni dah berbunyi ke belum? Sekarang nak tanya tuan punya badan. Sudah berbunyi ke belum? Single. Setelah single. Mak kenapa tu? Tak sempat cinta. Okay, so dah lalang, dah viral, dah tular ni. Mungkin dah boleh select kot salah seorang ke dah jumpa seorang? Tak ada pilihan lagi. Cuma tak tahu, belum ready nak bercinta. Mungkin masa kurang nanti, tak abad apa. Iman, selalunya kalau orang dah tular ni dia akan dapat orang kata sambutan ataupun amailah akan bagi job-job review apa semua. Macam Iman ada tak orang kata yang menawarkan job-job tersebut ke macam mana ke? Ada aja yang DM minta jadi model baju kan. Saya kata tak mahu nanti lah. Tak berminat lah. Agaknya terfikir tak nak tukar bidang pula? Mana tahu rezeki awak ke arah situ pula. Tengok look ada sebenarnya untuk jadi model sebenarnya. Salah tak ada, saya tak tahu nanti ke depan macam mana, tak tahu. Alright. Tak cukup handsome lagi nak jadi model. Tambah tak jumlah followers bila dah famous ni? Tambah 5,000. Ha, ciri-ciri. Okey, tadi macam awak cakap nak, belum berpunya lagi kan. So ciri-ciri wanita yang awak suka, bertudung ke, free hair ke, macam mana? Tak kisah pun macam tu, janji cantik. Soft pocket lah, tak mahu kasar-kasar. Itu tinggi. Sama tinggi lah, 170. Panjang 6 bulan awak dah orang kata bergelar pemandu lori ni kan. Apa pengalaman yang mungkin awak boleh share sikit kepada orang ialah jadi pemandu lori di usia yang muda sebenarnya? Masa mula-mula je tu macam ramai lah, tak yakin. Company saya pun macam, kan boleh lah bawa lori, lesen pun bau eh. Saya kata, saya boleh. Sebelum ni pun duk ikut ayah kan, terbiasa lah bawa trailer ni. So pengalaman awak masa membawa jentera besar tu kan di jalan raya, ada tak rasa takut atau menggugup? Maklumlah orang kata usia 22 tahun tapi dah pegang jentera yang boleh kata agak besar, berat tu semua tu kan. First tu memang rasa takut lah, tak yakin lah. Tapi kenal juga lah, kalau takut sampai bila tak boleh lah. Macam awak cakap tadi, ayah awak masih lagi memandu lori. So ada tak dia teman awak ke untuk permulaan ke, ataupun memang awak bergerak secara solo membawa? Start kerja tu saya seorang lah, terus dapat Shah Alam seorang-seorang lah. Takkan ni paling jauh lah trip yang awak pernah pergi kat mana? Kulim pi JB seorang-seorang. Seorang-seorang. Ada apa-apa peristiwa pelik tak berlaku? Kena ikut dengan mak janda ke, ibu tunggal ke, kena gagal dengan hantu ke? Dekat belah selatan lah, kita nanti tidur. Lepas tu rasa kaki saya kena tarik sama malam. Tapi saya mengantuk je, abad tak lah. Saya tidur tu. Bangun-bangun baru fikir. Tadi tu apa benda lah. Lepas tu, basa-basa muka jalan terus lah. Memang saya sedap kena tarik. Tapi nanti jugalah, berbaloi tak dengan pekerjaan awak, dengan gaji awak, dengan penat awak dalam pekerjaan awak? Berbaloi lah, sebab main dengan risiko atas jalan bahaya datang dari macam-macam tempat kan. Kadang dengan gaji. Jangka awak plan nak mungkin jadi pemandu lori ni berapa lama agaknya? Ke memang nak selama-lamanya ke, ataupun awak sebenarnya ni adalah orang kata satu batu loncatan untuk awak mungkin pergi ke tegar bidang lain ke macam mana? Buat masa sekarang saya memang tak ada plan apa jadi pemandu lori dulu. Nanti ke depan mungkin upgrade lesen lah, bawa crane ke. Suka drive yang macam mencabar-mencabar. Pernah apply polis 2 kali tak dapat, navy 2 kali pun tak dapat. Lepas tu kerja kilang, lepas tu sampai bila nak kerja kilang? Gaji pun cukup-cukup makan lah. Dah minat bawa lori kan, ambil lesen, terus bawa lori kan.